Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. So, hari ini kita nak masuk introduction to business analytics, which is very simple punya topik. So hari ini just untuk pengenalan sahajalah. Okay. So, what is business analytics? So, business analytics is the use of data, information technology, statistical analysis, quantitative methods, and mathematical or computer-based calculation lah. Okay. So, dengan adanya 5 perkara ni, dia akan membantu kita untuk membuat decision making yang lebih baik lah. Berbanding dengan kalau kita tengok raw data macam tu je and then buat keputusan macam tak sesuai sangat. So kita kena combine 5 benda ni untuk kita improve kita punya decision making. Alright. Kegunaannya dekat mana? Okay, so ada banyak kegunaannya dalam bisnes ni. Yang pertama, contoh yang pertama untuk menentukan harga kita punya produk lah. Kita kena buat analisis yang cukup sebelum kita nak letakkan harga terhadap kita punya produk. Right. So nak letak harga tu bukannya based on kita punya cost untuk mengeluarkan produk tu saja, tapi kita kena melibatkan banyak benda lagi lah. Okay, and then bukan setakat untuk harga barangan saja, government contract, maintenance contract. So kontrak-kontrak pun ada harga dia juga. Okay, yang kedua, contoh yang kedua adalah customer segmentation, yang mana customer segmentation ni penting untuk retailing punya area lah, retailing, insurance, credit card industry. So dia penting untuk membahagikan dia punya customer tu kan, kategori mana. Right, so contoh macam insurance kan, dia kena segment dia punya customer tu. Kalau orang berpendapatan tinggi, ada risiko penyakit pula, so berapa premium dia kena bayar. Same goes to retail lah, retail. Okay. Okay, seterusnya contoh yang ketiga, merchandising. Yang ni berkenaan dengan brands, quantities apa semua, bilangan berapa kita nak letak dalam kita punya rak apa semua kan. And then location, mencari tempat yang sesuai untuk menjual kita punya barangan ataupun nak buka cawangan. Right, kalau kita tengok pun contoh macam McDonald pun dia tak buka cawangan tempat yang biasa-biasa. So yang location tu dia kena analyse dululah. Okay. And then last kali, social media. Social media ni banyaklah dia membantu dari sudut marketing apa semua kan. Okay, so ini adalah contoh kegunaan business analytics. Okay, evolution. Yang ni yang berkenaan dengan latest punya teknologi lah untuk business analytics. Business intelligence, information system, statistics, operation research, management science, decision support system. So yang ni contoh macam business intelligence ni dah banyak dah sekarang. Contoh macam neural network apa semua membantu kita untuk membuat keputusan. And then in term of information system pun sekarang pun dengan adanya internet kelajuan tinggi apa semua, so kita membantu kita lah untuk buat analisis. And then dari sudut statistik, sekarang ni statistik ni dah advance dah. Kalau kita nak sebut berkenaan statistik ni luas. Kalau nak sebut pasal econometry apa semua, yang tu advance punya statistik lah. Okay. Operation research, yang ni berkenaan dengan kajian-kajian yang dibuat berkenaan dengan tu, so dapat membantu kita untuk buat analisis. And then decision support system, so banyak lagi lah. Banyak lagi yang dapat, maknanya perkembangan sekarang lah. Okay, scope of business analytics. Okay, so dia ada 3 bahagian. 3 bahagian. Dia macam level. Level yang pertama adalah descriptive analytics, which is yang ni yang very basic punya analisis, yang mana biasanya kita compare lah between past and current. Yang dulu, yang historical punya data dengan yang sekarang. Okay, kalau kita tengok, okay, contohnya macam kalau in term of finance, kita tengok financial ratio lah. Tahun lepas punya financial ratio berapa, sekarang punya financial ratio berapa. Contoh kita ambil current ratio kan. Current ratio. So, kita boleh analyse lah kita punya company.
Okay, and then predictive analytics. So yang ni agak penting jugalah bagi sesebuah bisnes untuk prediktif ataupun kita panggil sebagai forecasting. Okay, so banyaklah penting untuk company forecast. Contohnya untuk sales ni biasanya dah forecast, company akan forecast sales dia untuk quarter akan datang apa semua supaya dia dapat get prepared lah. Contohnya kalau dia anggarkan quarter depan dia punya sales akan drop, so apa yang dia perlu buat. So pentinglah prediktif ni. And then prescriptive analytic. Prescriptive analytic ni yang paling level yang paling tinggi lah, yang mana yang ni biasanya kita guna untuk buat decision making. For example, untuk finance, contohnya kalau company perlu tambah modal dalam syarikat, so dia perlu buat keputusan lah sama ada nak tambah modal tu melalui equity or debt. Right, nak tambah modal daripada, nak ambil daripada, nak issue saham yang baru ataupun nak issue hutang yang baru. So dia ada pro and con between saham dengan hutang tu kan. So nak buat keputusan tu agak susah, so kena buat analisis lah sedikit. Kena buat analisis sikit. Contohnya kalau kita ambil hutang, mungkin dapat membantu kita dari sudut pengurangan cukai lah, kan. Tapi at the same time kita move towards bankruptcy lah kalau kita ambil hutang banyak-banyak. Manakala kalau untuk saham ni pula, kalau kita issue saham, dia akan dilute saham existing shareholder kan. So dia ada, kalau pros pula, dia tak mendekatkan syarikat kepada bankruptcy. Okay, so itu scope of business analytics. Okay, so ini contoh berkenaan dengan yang scope tadi, so boleh baca. And then yang ni adalah software yang latest lah, yang sekarang banyak digunakan untuk membantu kita buat analisis. So paling common dekat bisnes dia banyak pakai IBM, IBM Cognos Express. So untuk syarikat-syarikat apa semua membantu. SAS Analytics untuk forecasting, and then Tableau software ni hanya macam untuk buat apa ni, graphing lah, graph, table apa semua. So Tableau software, and then ada banyak lagi software, yang dapat membantu kita untuk membuat analisis. Contohnya, for example, yang paling common dekat akademik ni SPSS kan. SPSS pun salah satu kepada software untuk analisis. Okay, okay, data for business analytics. So data ni dia biasanya dia dalam bentuk numerical ataupun textual facts lah. So biasanya data ni dalam bentuk table kan. Dia tersusun cantik apa semua tu, yang tu kita panggil data. Manakala information ni adalah result hasil daripada data yang kita telah analisis. So information ni lah yang akan membantu kita untuk membuat keputusan nantilah, untuk support kita punya decision making. Okay, so example of data sources. So sumber-sumber data ni banyak dalam syarikat. Yang paling common adalah annual report. So dalam annual report ni ada macam-macam, berkenaan dengan board of directors, berkenaan dengan financial statements kan, ada macam-macam lagi. Okay, so so semua ni adalah sumber accounting audits. Audit pun bantu kita data, dia akan provide data. Financial profitability analysis, so yang ni users. Economic trend pun adalah kita punya sumber data. Economic trend, kalau tengok sekarang ni economic trend tak berapa bagus lah kan, disebabkan oleh macam-macam hal yang berlaku sekarang. Okay, marketing research adalah kita punya sources juga, sumber kita juga. Contoh macam tadilah, customer segmentation apa semua kan, merchandising. Okay, operation management performance, human resource management, web behavior. So kadang-kadang sekarang ni web behavior ni quite important, yang mana syarikat ni kita boleh tengok performance dia based on kadang-kadang orang akan shoot up dia punya idea tu dalam web page company itu sendiri ataupun social media company itu sendiri, right? So kita boleh tengok company itu performance dia, orang akan komen lah berkenaan dengan syarikat tersebut, right? In terms of product, in terms of management dan macam-macam lagi.
Okay, so yang ni jenis data. So kadang-kadang kita confuse. Dataset ni apa maksud dia? Dataset ni sebenarnya data yang sedikit lah berkenaan dengan satu jenis. Contohnya marketing punya data, right? Marketing punya data. So yang tu kita panggil dataset. Simple punya data kan. Database ni pula dia collection of dataset tadi. Dia lebih banyak sikit. So contoh dalam syarikat, database ni consist of financial punya data, marketing punya data, human resource punya data, dan macam-macam lagi. So yang tu bila dah banyak macam tu, kita panggil sebagai database, right? And then database ni juga bukannya cover untuk current je, mungkin yang historical data pun kita panggil database jugalah. Yang sebelum-sebelum ni, yang tahun lepas punya data, yang 2 tahun lepas punya data. So yang tu pun kita panggil sebagai database. Okey, manakala ni contoh untuk database punya file. Okay, tak ada apa. Okay, and then last kali big data. Big data ni dia lebih besar lah. Macam tadi kalau database tadi mungkin for that particular company saja, tapi big data ni consist of all company. For example sekarang ni big data ni dia ada provider dia. Contohnya macam IBM sendiri, right? And then in term of financial punya data, economic punya data, normally ramai kita guna Thomson Reuters lah sekarang. Thomson Reuters ni sumber data, big data jugalah. So kalau you ada access untuk Thomson Reuters tu, you boleh tengok all over the world. All over the world punya data. Nak cari data syarikat dekat Jepun boleh. Nak cari data syarikat dekat Switzerland pun boleh. So dia ada dalam tu. Nak cari GDP untuk Rusia 10 tahun yang lepas, boleh ada dalam Thomson Reuters. Right. Okay, so itu untuk big data. And then what is model? Model ni adalah kita punya representation of a real system, idea of object. So model ni by the end nanti kita akan keluarkan model lah. Yang mana model ni lah yang akan membantu kita untuk membuat keputusan ataupun decision making. Alright. So that's all untuk chapter yang pertama ni. Very simple, dia essay saja, tak ada apa-apa pun. Just kena ada kefahaman lah berkenaan dengan what is data, what is database, what is data, big data, right? And then kita punya level of analysis tadi, kita ada descriptive apa semua kan. Okay, so that's all from me for this first part. Okay, thank you.